KPM. Hai semua, anda sedang menonton Sukses STPM 2021 bersama dengan saya Sean Stevens selaku hos anda. Dan mata pelajaran kita pada hari ini adalah Pengajian Am. Jadi kepada pelajar-pelajar yang menonton sekarang, sekiranya anda akan mengambil mata pelajaran ini untuk STPM nanti pastikan anda berikan perhatian yang sepenuhnya kerana cikgu kita untuk hari ini akan berkongsi kepada anda panduan dan juga tips bagaimana anda boleh mendapatkan skor maksimum bagi setiap soalan tetapi sebelum tu apa kata kita tengok profil guru Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Abdullah daripada Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra Sabak Benam Selangor. Hai Cikgu. Hai Sean, terima kasih. Sihat Cikgu? Alhamdulillah sihat. Okey, baiklah Cikgu, jom kita mulakan Cikgu. Okey, terima kasih Sean. Okey, silakan Cikgu. Terima kasih. Pelajar sekalian, saya Cikgu Abdullah bin Ali dari Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra. Anda bersama saya dalam Sukses STPM 2021. Untuk hari ini kita akan melihat bagi mata pelajaran STPM semester 3. Sebelum itu kita akan lihat dulu dari segi pengagihan wajaran untuk subjek pengajian am. Sean, kalau kita lihat di sini pelajar telah pun menduduki pengajian am kertas 1 untuk yeah. kertas 9001 di mana wajarannya ialah 29% ah. dan Uh, pengajian am semester 2 22% pengajian am semester 3 yang akan pelajar duduki 29% dan juga kertas 4 kerja khusus untuk 20%. Baik. Okey, eh, Sean. Sebenarnya saya nak tanya, um, kenapa SEM 3 itu sangat penting bagi pelajar? Ya, ini bagus, Sean. Kalau kita lihat, untuk uh, mata pelajaran untuk SEM 1, SEM 2, mm -hmm. pelajar berpeluang untuk mengulang subjek tersebut. Ah. Ha, tetapi okay. untuk SEM 3, pelajar tidak ada peluang untuk mengulang. Sebab itu, pelajar perlu memberi tumpuan dan mendapat markah yang terbaik Uh, untuk peperiksaan sem 3. Ah, Okey. Okay. Seterusnya kita lihat uh, kita lihat apakah perlu pelajar fahami. Untuk hari ini kaedah memahami kehendak soalan. Ini adalah sangat penting. Yang kedua, pelajar akan didedahkan teknik untuk menjawab soalan dengan lebih cemerlang. Dan selalu yang menjadi masalah kepada pelajar ialah berkaitan tentang pengagihan masa. Ya betul. Ini selalu menjadi masalah kepada pelajar. Kalau kita lihat sepatutnya pelajar dari segi pengagihan masa bahagian A pelajar peruntukan 20 minit hmm. iaitu satu soalan 80 saat dan markah diperuntukan 15 markah. Ya. Manakala bahagian B 30 markah di mana mengandungi dua soalan pelajar perlu menjawab satu soalan 15 markah. Ah, Okey, manakala okay. bahagian C, Sean... Yeah. ...kita peruntukkan 70 minit. Oh. Di mana satu soalan 35 minit... ...mengandungi dua soalan. Yeah. Uh, uh, mengandungi tiga soalan... Mm -hmm. ...pelajar perlu menjawab dua soalan. Okay. Iaitu memberi peruntukan 50 markah. Oh, Namun makan. begitu, Sean. Yeah. Untuk hari ini, tumpuan kita adalah pada bahagian B... ...alih bentuk komunikasi. Kerana apa? Kerana pada bahagian B ini... Terlalu banyak perkara-perkara teknikal hmm. Yang perlu pelajar fahami ya. Di mana dua soalan jawab satu soalan Masa 30 minit Dari segi kepanjangan tidak terhad Dari segi pemarkahan hmm. Idea akan mendapat empat markah Huraian lapan markah Bahasa satu markah Dan rumusan dua markah So, jumlah keseluruhan adalah 15 markah ini adalah soalan-soalan ataupun topik-topik uh, yang pernah keluar ya. dari tahun 2015 hingga tahun 2020 iaitu soalan yang sebenar. Ya, kalau kita lihat dari segi perbandingan dan perubahan acap kali keluar. Begitu juga dari segi hubung kait uh, pada tahun 2015 dia keluar. Kalau Sean tengok dari segi uh, agihan soalan pecahan itu dia setara dan ya. yang paling penting perbandingan dan perubahan itu acap kali keluar dan ini adalah asas kepada bahagian ini. Ah, baik. Hmm, okey. Seterusnya kita lihat dari segi bentuk persamaan linear ni, sama ada dia boleh tanya dari segi jadual, carta ataupun gambar rajah. Ya. Tetapi untuk kali ini fokus kita adalah kepada jadual. Apa perlu saya tahu? Pertama, bahagian B pelajar perlu memahami dari segi pola. Di mana mengandungi pola perubahan dan pola bandingan. Apabila disebut perubahan saja, dia merujuk kepada pola perubahan dan bila bandingkan, melihat secara mendata ataupun horizontal dan juga secara menegak ataupun kita panggil secara vertikal. Ya. Sama ada membaca daripada kiri ke kanan ya. ataupun dari atas ke bawah. Jadi ah, so, okay. kita akan dedahkan kepada pelajar. Ya. Seterusnya. Ini dia. Ya, ini adalah apa yang perlu pelajar fahami dari segi pola perubahan. Pertama, ada pola dinyatakan dengan jelas. Hmm. Maknanya polanya sama ada meningkat, menurun atau tidak konsisten. Ya. Okey. Yang kedua, mesti ada tahun asas. Tahun asas itu maknanya tahun mula dia. Hmm. Kalau dia 2001 hingga 2013, so 2001 itu kita panggil tahun asas dia. Okey. Okey. Perubahan dinyatakan dengan jelas dengan mengemukakan data mutlak dan data peratus. So pelajar mesti nyatakan data mutlak dan juga data peratus, unit dinyatakan dengan jelas. Perhatikan, andainya ada simbol pada jadual seperti anggaran. Perkataan anggaran itu perlu dinyatakan. Jumlah keseluruhan juga boleh diangkat sebagai satu jawapan. Baik cikgu. Oh, okay. Dan sebelum kita teruskan, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Sukses STPM 2021. Didik TV KPM DD TV KPM Kembali semula menonton sukses STPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Abdullah bagi mata pelajaran pengajian AM. Baiklah Cikgu, silakan. Terima kasih, Sean. So, kita teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini iaitu kita lihat, kita sambung semula dari segi pola perubahan. Baik. Seperti Cikgu nyatakan tadi, Sean, dari segi pola perubahan ada tiga perkara yang pelajar perlu fahami. Ya. Yang pertama melihat pada jadual iaitu berlaku peningkatan, pola meningkat, ya. pola menurun ya. dan pola tidak konsisten. Ya. Okay, kita lihat satu soalan di sini ya. Berdasarkan jadual di bawah, huraikan pola perbelanjaan kerajaan persekutuan dari tahun 2017 hingga anggaran tahun 2019. Jadi so kita lihat kepada uh, jadual kita di sini. Yeah. Kalau kita lihat jadual yang dinyatakan di sini Sean, 2017 itu yang cikgu mengatakan tadi sebagai tahun asas. Okey. Okey, ada perkara yang perlu pelajar fahami iaitu sini perkataan anggaran. Hmm. Pelajar seharusnya tidak boleh menulis perkataan a uh, contohnya ditulis tahun 2019 sahaja so ah. maknanya pelajar tidak akan dapat markah di situ kerana itu adalah anggaran yeah. kita jangkakan yeah. okey so kalau kita lihat jadual ini ya pelajar iaitu kita ada uh, lima sektor iaitu kita ada ekonomi pendidikan keselamatan kesihatan dan sektor-sektor lain apa yang cikgu nyatakan tadi di sini iaitu kita lihat dari segi ekonomi Bagaimana kita lihat sama ada pola dia meningkat, menurun atau tidak konsisten. Di sini bila dapat soalan macam ni, pelajar tandakan di hujungnya. So kalau kita lihat 2,413, 2667, 3312. Yeah. So Sean, Sean nampak ni meningkat, menurun atau tidak konsisten? Meningkat. Cikgu. Meningkat, yes yeah. betul. So kita tuliskan dia meningkat seperti ini. Ah. So pelajar dah tahu yeah. berlaku peningkatan di situ. Nampak. Ha, jadi, pelajar dah tahu bahawa ekonomi menunjukkan peningkatan. Hmm. Okay, kita tengok sektor lain. Sektor-sektor lain juga menunjukkan peningkatan. Kemudian, kita lihat bagi uh, keselamatan. Yeah. Dia menurun. Hmm. So, sekarang kita tandakan di sini. Okay. Ini penting supaya pelajar tidak lupa bila pelajar ingin menukar dia ke, ke dalam bentuk persamaan linear nanti. Baik. Okey itu dia dari segi pendidikan dan kesihatan menunjukkan pola tidak konsisten. So sekarang kita lihat Sean, di sini ada tiga pola. Ya. iaitu pola meningkat bagi ekonomi dan sektor-sektor lain, pola menurun bagi keselamatan, hmm. pola tidak konsisten bagi pendidikan dan kesihatan. Ya. So di sini tiga pola pelajar telah ada dan pelajar perlu tukarkan dia ke dalam bentuk persamaan linear. Okey ini dia. Ya. Selain daripada itu, jumlah keseluruhan Cikgu dah letakkan dalam kotak merah. Yeah. Jumlah keseluruhan juga boleh kita angkat sebagai satu idea. Oh, boleh juga. Ya, yeah, bermakna okay. sekarang dia ada empat idea. Ah. Pola meningkat, hmm. Pola menurun, hmm. Pola tidak konsisten dan satu lagi jumlah keseluruhan. Ah. ah okey. So, seterusnya kita lihat bagaimana. Seperti yang cikgu jelaskan tadi, bila kita menulis daripada segi jadual, persamaan tidak linear kepada persamaan linear, pelajar perlu menyatakan data mutlak. Okay. Ini dia data mutlak. Ya, dari kita ambil sektor ekonomi, kita ambil 3312. Ini adalah pada tahun 2019 uh, cikgu tadi. Yeah. Tolak kepada 2413 kita dapat 8,899 uh, juta. Yeah. Maksudnya di sini ya, pelajar ini adalah kita panggil dia dia punya uh, simbol dia. So pelajar tak boleh tak tulis. Kalau pelajar tulis 899 sahaja, ah, tiada markah. Tiada lah. markah langsung. Ya langsung. Okay. Sebab pelajar tidak tulis RM 899 juta. Yeah. Dari segi data peratus, uh, data peratus um, kalau kita lihat di sini data peratus tadi, ini saja kita tukarkan saja kepada bentuk peratus. Ah, yeah. okey. Okey, ini penting juga Sean. Bila data peratus Pastikan tulis dua tempat perpuluhan. Ha, tak boleh satu ataupun tak tiga lah. Tak boleh satu. Ha. So kalau maknanya kalau dia contohnya lapan, tujuh, dua, perpuluhan dua, tujuh, enam. So dia mesti round off the number lah. Jadi lapan, ha. tujuh, perpuluhan, dua, lapan. Ah, okay. So maknanya mesti dua tempat perpuluhan right. okay. So sekarang kita lihat ada data mutlak mm -hmm. dan juga ada data peratus So bagaimana pelajar nak tulis? Ini dia Sektor yang menunjukkan pola peningkatan So ini adalah pola dia Ialah sektor ekonomi So merujuk kepada data yang ada Dan sektor-sektor lain Maksudnya kalau ada peningkatan lebih daripada satu sektor, yeah. dia perlu tulis semua. Ah okey. Okey, so, andai kata dia terlupa tulis ini, so tiada markah. Oh, langsung tiada markah. Tiada markah. Oh. So mesti lengkap tulis. Yeah. Okey. So ini adalah kita panggil idea dia. Okey, baik. So huraian dia pada tahun 2017, ini adalah data asas. Mm -hmm. Perbelanjaan bagi sektor ekonomi. So pilih salah satu saja kita huraikan. Ya. Yeah. Okey, ialah RM 2413 juta mm -hmm. dan dianggarkan. So kita rujuk ah. pada jadual tadi. Ya yeah, betul. Ada perkataan anggaran. Ya. Yeah. So dia tak boleh tulis pada tahun 2019 dianggarkan meningkat mm -hmm. kepada RM 3312 juta pada tahun 2019 yeah. bersamaan 37.26%. Ini ialah data mutlak. Ah, okay. Yang ini ialah data peratus. Maksudnya di sini ego kita hanya huraikan untuk sektor ekonomi walaupun uh, sektor yang menunjukkan pola peningkatan tu ada lebih daripada satu. Yes. Tapi kita ambil satu saja. Satu sahaja. sahaja. Ah, okay. ha, tetapi untuk idea dia perlu nyatakan keseluruhan yeah. dan huraian pilih satu sahaja. Baik, ego. Okay, itu yang kita katakan tadi ialah pola bandingan tadi. Okey. Okay. Seterusnya kita lihat uh, pola perubahan tadi. So, seterusnya yeah. kita lihat pola bandingan pula. Mm. Dia masih lagi dalam bentuk pola. Okay. Pola bandingan. Biasanya kita akan mulakan pada tahun. Okey. Bandingkan jumlah paling besar dan paling kecil. So, dalam idea tersebut mm. paling besar dan paling kecil dinyatakan dengan jelas. Okey. Mesti nyatakan jumlah keseluruhan. Sebab apa? Sebab kita nak lihat data peratus dia so berapa persen so pelajar perlu nyatakan dengan jelas berapa persen daripada jumlah keseluruhan. Okay. Ha, sebelum itu data mutlak juga perlu dinyatakan dengan jelas. So kita lihat di sini masih menggunakan jadual yang sama. Yeah. Okay. So kita lihat dari segi uh, tahun kita ada tahun 2017, 2018 dan anggaran 2019. Apa yang cikgu jelaskan untuk bandingan? kita melihat pada tahun yang sama. Pada tahun yang sama tetapi dari segi sektor yang berbeza. So kita lihat jumlah terbesar ialah sektor-sektor lain. Okey. Jumlah paling kecil ialah pendidikan. Dan ini adalah jumlah keseluruhan. Ya. Yeah. So bagaimana kita hendak menulis dengan lengkap. Okey. Lihat. Bila kita membandingkan tahun yang sama tetapi mm -hmm. sektor berbeza 2017 jumlah terbesar uh, jumlah besar dia 9980 juta yeah. sektor terbesar sektor-sektor lain kita dah nyatakan tadi dan pendidikan merupakan sektor terkecil okey so kita lihat di sini sektor-sektor lain kita bila kita uh, lihat ini adalah dari segi peratus dia okey ya yeah. kemudian data mutlak dia pelajar dah jelaskan macam mana nak kira tadi so bila kita tulis pada tahun 2017 so ini adalah tahun dia okey perbelanjaan kerajaan persekutuan terbesar ialah bagi sektor-sektor lain dan yang terkecil sektor pendidikan ini ialah idea jika betul kita terus bagi satu markah ya yeah. perbelanjaan kerajaan persekutuan bagi sektor-sektor lain so kita pilih satu saja uh, kita huraikan yang pertama dulu sektor lain dulu RM 3121 juta bersamaan 31.27%. So ini betul belum ada markah lagi. Sebab kita belum nyatakan lagi sektor pendidikan yang terkecil. okay? Yeah. dan sektor pendidikan berjumlah RM 1240 juta bersamaan 12.449% daripada jumlah keseluruhan. Berapa jumlah keseluruhan dia? RM9,980 juta. So bila dia lengkap ni semua, Sean, baru uh -huh. dia layak dapat dua markah. Di ah. mana, uh, data mutlak, dia akan dapat satu markah. Data peratus, sama dengan satu markah. Yeah. So, bermakna, untuk idea sebegini, uh -huh. dia akan dapat tiga markah. Ah, ah untuk Maksudnya kita kena ada uh, data mutlak, data peratus dan juga huraian yes. untuknya ya. Yeah. Dan, uh, dan saya rasa apa yang penting juga adalah pentafsiran kita berdasarkan jadual yang diberikan yeah, tu data itu kena lah betul. Dan sekarang Aha. kita akan berehat seketika dan kembali semula ke sukses XTPM 2021. DD TV KPM Bidik TV KPM Anda sedang menonton sukses STPM 2021 bagi mata pelajaran pengajian am 3 bersama dengan Cikgu Abdullah. Baiklah Cikgu, untuk segmen ini apakah fokus kita Cikgu? Terima kasih Sean. So kita teruskan fokus kita pada hari ini. Sebelum ini kita lihat jadual iaitu dari segi pola. Ya. Yeah. Seterusnya kita lihat hubung kait sama ada hubung kait melibatkan satu jadual hmm. ataupun dua jadual. Okay. So kita lihat soalan dulu. Berdasarkan maklumat dalam jadual di bawah, huraikan mengapa wujud keadaan yang menunjukkan hubung kait antara jumlah peluasan tanaman dan jumlah pengeluaran hasil tanaman dari bulan Januari hingga bulan Mei 2017. So Baik. kita lihat jadual ini. Ini dia. Ya. Kalau kita lihat di sini jadual, ada dua perkara yang perlu pelajar fahami iaitu keluasan tanaman ya. dalam unit ribu hektar okay. dan juga jumlah pengeluaran hasil tanaman ribu tan metrik ya. so pelajar perlu melihat hubung kait di antara jumlah keluasan tanaman dan jumlah pengeluaran hasil tanaman okey so kita lihat hubung kait dia ya pertama kita lihat dari segi jumlah keluasan hasil tanaman so kalau Sean lihat daripada uh, bulan Januari hingga bulan Mei menunjukkan apa? Uh, dia adalah dalam uh, keadaan meningkat cikgu. Yes, betul. Menunjukkan berlaku peningkatan. Ya. Yeah. Okey. Jumlah pengeluaran hasil tanaman. Apa berlaku pada jumlah pengeluaran juga hasil meningkat, tanaman? Cikgu. Juga meningkat So ini yang perlu kita tunjukkan. Bagaimana jumlah keluasan hasil tanaman meningkat dan jumlah pengeluaran hasil tanaman juga meningkat. So, okay. berdasarkan analisis data, pelajar akan dapati jumlah keluasan tanaman menunjukkan peningkatan. Mm -hmm. okay. Yang kedua, jumlah pengeluaran hasil tanaman utama juga menunjukkan peningkatan. Yeah. So, pelajar perlu rangkumkan mm -hmm. di antara uh, analisis data yang pertama dengan analisis data yang kedua yeah. supaya ada hubung kait. Ah, okay. ah, di situ yang kita lihat hubung kait. Yeah. Okay. So, berdasarkan dua dapatan ini, kita dapat simpulkan bahawa jumlah keluasan tanaman utama menunjukkan peningkatan dan jumlah pengeluaran hasil tanaman utama juga menunjukkan peningkatan. Ini bermakna di sini kita telah menunjukkan hubung kait dari yes. segi idea di sini pelajar telah pun mendapat satu markah idea ah, dia betul dia tunjukkan. Okay. Seterusnya, ya pelajar perlu nyatakan dengan jelas ya bagaimana hubungan uh, peningkatan itu so kita nyatakan pada bulan Januari tahun 2017 jumlah keluasan hasil tanaman utama so ini kita menunjukkan pada huraian okey terutama Ut menunjukkan uh, meningkat kepada 6121000 hektar pada bulan Mei 2017 iaitu peningkatan sebanyak 780,000 hektar atau kira-kira 14.60% dan jumlah pengeluaran. Ini yang hubung kait dia. Jumlah pengeluaran hasil tanaman juga menunjukkan peningkatan. Cikgu, saya ada satu soalan, Ego. Okay. Sebab di sini kita buat perbandingan dari segi bulan, cikgu, daripada hmm. bulan Januari ke hmm. bulan Mei. Okay. Uh, untuk setiap soalan pun kita kena buat macam tu, maknanya daripada uh, permulaan Uh, masa yang diberikan maknanya okay. untuk untuk jadual ini adalah ha. bulan Januari okay. sehingga bulan Mei ataupun kita boleh buat juga daripada setiap bulan maknanya daripada bulan Januari Aha. kita bandingkan dengan bulan contohnya bulan Mac okay. pun boleh ke ataupun mesti daripada dia, yang permulaan dari dan penghujung dari segi masa dia rugi Sean sebab yeah. dia kena kira daripada satu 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 ha, okay. sedangkan dia boleh kira sebab semua itu dia akan menunjukkan peningkatan yeah. so Januari uh, pada bulan Januari uh, Februari menunjukkan peningkatan ha. dia boleh kira pada bulan, uh, bulan yang pertama hingga yang terakhirlah hingga kepada bulan Mei. Ah nah, lebih okay. mudah Sean. Lebih mudahlah. Ah, jadi tidak perlu buang masa di situ. Okey, tapi okay. kita mestilah daripada bulan pertama hingga yang terakhir tak boleh yeah. bulan pertama bulan keempat ah, contohnya tak, bolehlah. tak kita boleh kena lah. Kita kena secara keseluruhan. Yes, ayo. keseluruhan. Okey, okay. thank you Sean. So, kita lihat yang tadi kita lihat dari segi uh, keluasan tanaman. Seterusnya kita rujuk kepada jumlah penulasan tanaman. So sama hmm. juga pada bulan Januari yeah. 2017 Jumlah pengulasan tanaman ialah 10,660,000 tan metrik meningkat kepada 15,000 101 ribu tan metrik pada bulan Mei 2017 iaitu peningkatan sebanyak 4441 ribu tan metrik bersamaan 41.66%. Ini bermakna dia telah mencakupi semua perkara yang diperlukan dalam jawapan Aha. iaitu menyatakan data mutlak. Hmm. Ini dia. Ya. Yeah. Uh, data mutlak, dan juga eh. menyatakan data peratus serta meletakkan hubung kait di situ ah. di antara keluasan hmm. tanaman dan ya. jumlah hasil tanaman. Apa lagi satu yang saya nampak ya, guru adalah kita juga mestilah letak dia punya unit contohlah dalam jadual kan ya, ada ribu hektar ataupun ribu tan metrik. Contohnya kalau kita tak letakkan unit tersebut contoh ye ha. kita akan hilang maknanya guru. Ya. Sean, kalau kalau satu saja tak ada. Contohnya Okey. di sini dia tidak letak ni. Ya. So, menyebabkan keseluruhan huraian tidak akan dapat markah. Oh, tidak. Ah, so, okay. itu sebab unik itu sangat penting. Kalau tidak, uh -huh. kita tidak boleh baca uh -huh. kerana dia tidak akan memenuhi keseluruhan kehendak. Okey. Okay. Ah, okay. Okey. Itu dia. Seterusnya, antara sebab yang boleh disenaraikan. Tadi sebab kalau kita lihat, tadi kita hanya beri pada huraian data. Yeah. Seterusnya, kita perlu dikata kenapa wujud keadaan demikian. Ah. So, itu adalah kita analisis maklumat pula. Yeah. Apa yang perlu. So, kita lihat antara sebab yang boleh disenaraikan ialah permintaan meningkat. Mm. So bila permintaan meningkat, keluasan tanaman perlu diluaskan dan yeah. hasil juga meningkat. Ha. Penggunaan peralatan moden. Okey. Okey. Selain daripada itu galakan dari kerajaan. Yeah. Kerajaan beri subsidi, mm. bantuan teknikal. Mm. Semua itu mampu meningkatkan pengeluaran hasil tanaman. Betul. Seterusnya penglibatan pihak swasta. Mm. So pihak swasta dia akan buka ladang dalam uh, skala yang besar. Yeah. Ah uh, so Uh, secara tidak langsung jumlah pengeluaran juga meningkat. Yeah. Okey, selain daripada itu kepelbayaran penggunaan hasil tanaman maksudnya hasil tanaman contohnya makanan yeah. tidak lagi dibuat sebagai bahan makanan yeah. dia mungkin berubah dari segi uh, boleh buat kosmetik uh -huh. uh, terlibat dalam farmasetikal uh -huh. Yang semuanya itu akan menjadikan permintaan pada uh, barangan pertanian meningkat ya yeah. kerana okay. diperlukan oleh lebih banyak saluran yes. bukan satu saluran uh, saja dia lagi. bukan lagi sebagai bahan makanan saja tapi yeah. kita telah pelbagaikan uh -huh. dalam industri hiliran di situ yeah, betul. Okay, so kemudian perkembangan sektor industri so bagaimana kita nak menjawab dia Keadaan ini berlaku kerana permintaan hasil pertanian yang meningkat. Okay, So kita ada huraian. Permintaan yeah. yang tinggi terhadap hasil pertanian menyebabkan berlaku pembukaan kawasan baharu dan hal ini menyebabkan jumlah pengeluaran hasil pertanian juga meningkat. Sebagai contoh, pembukaan kawasan baharu kelapa sawit ...menyebabkan jumlah pengeluaran kelapa sawit juga meningkat. Hal ini berlaku kerana permintaan yang tinggi terhadap produk berasaskan kelapa sawit. Yeah. Uh, maknanya, Sean, di mm -hmm. sini, kelapa sawit bukan hanya boleh dijadikan minyak sahaja. Uh -huh. Tapi boleh jadi biodiesel yeah. dia buat. Kemudian diubah kepada uh, makanan uh, kesihatan, yeah, betul. vitamin. Uh -huh. ya, semuanya itu adalah memastikan bahawa berlaku peningkatan permintaan kepada hasil pertanian. Ya. Yeah. Itu yang kita nak hubung kait. Ah di antara keluasan dan jumlah. Kenapa berlaku sedemikian? Ya, yeah. dan okay. itulah apa ni kehendak soalan yang cikgu pun yeah. telah jawab. Dan sekarang kita akan berehat seketika dan kembali semula ke sukses STPM 2021. DD TV KPM KTV TV KPM. Kembali semula menonton sukses STPM 2021 bersama dengan Cikgu Abdullah bagi mata pelajaran pengajian AM3. Baiklah Cikgu, untuk segmen ini, apakah fokus kita, Cikgu? Okay, terima kasih. Seterusnya untuk bahagian ini, segmen ini, fokus kita adalah kepada dua jadual. Okey. So bagaimana kita lihat hubung kait apabila melihat dua jadual? Yeah. Okey, tengok soalan dahulu. Berdasarkan jadual 1 dan jadual 2 di bawah, jelaskan hmm. hubung kait antara pengeluaran hasil tanaman dan pendapatan hasil tanaman dari tahun 2014 hingga 2016. Yeah. Jelaskan mengapa keadaan demikian berlaku. So kalau kita lihat sini Sean, ada yeah. dua bahagian. Mm -hmm. Okey, ini adalah bahagian pertama. Dia nak lihat hubung kait. Ya. Yeah. Sampai di sini. So ini adalah bahagian pertama. Dan ini adalah bahagian kedua. Yeah. Pertama maknanya pelajar perlu buat analisis data. Okay. Ini adalah berpandukan kepada jadual. Yeah. Dan yang kedua ialah B ialah analisis maklumat. Ah. So ada dua perkara. Yeah. Ada bahagian A dan bahagian B yang pelajar perlu penuhi. So kita lihat jadual. Di sini terdapat dua jadual. Jadual satu, pengeluaran hasil tanaman dari tahun 2014 hingga tahun 2016 mm -hmm. dan jadual dua ialah pendapatan hasil tanaman utama dari tahun 2014 hingga tahun 2016. Yeah. Unit berbeza Sean. Yeah. So pelajar kena lihat. Yang pertama unit tan metrik mm -hmm. dan yang kedua ialah unit RM juta. Yeah. So apa perlu pelajar fokus dahulu. So pelajar perlu lihat Jadual satu dan jadual dua, apa hubung kait di antara jenis tanaman, iaitu pengeluaran dan juga pendapatan. So, berapa pendapatan? Kita lihat di sini. Dua perkara perlu dijelaskan, hubung kait antara pengeluaran hasil tanaman dan pendapatan hasil tanaman. Ini ialah kita panggil tadi analisis data. Ya. Betul. Cikgu ulang semula supaya pelajar faham. Pelajar perlu jelaskan mengapa keadaan demikian berlaku. Hmm. Ini adalah analisis pengetahuan. So Ini adalah bahagian A hmm. dan ini adalah bahagian B. Ah, okay. Okay. Ini adalah uh, data yang pertamalah. Kita lihat pengeluaran hasil tanaman. Kita hmm. lihat dari segi jumlah. Apa yang kita boleh uh, perhatikan dari segi jumlah dia? Dari jumlah. segi data dia? Dia meningkat. Ikat. Meningkat betul ke meningkat Sean eh, 10 <laughs> 629. so apa dia tidak konsisten oh ya yeah, betul cikgu ah. ha itulah kesilapan saya cikgu <laughs> ah ini kadang-kadang ah. pelajar juga sering buat kesilapan ah. macam ni yeah. dia lihat sahaja tetapi tidak menganalisis keseluruhan so ah. dia sampai sini aja Sean dia tengok tak saya tengok yang pertama dan yang terakhir yang dua ah. ah, sebenarnya dia Aa, berlaku Aa. tidak konsisten iaitu yeah. menurun dan meningkat. Okey, manakala dari segi pendapatan hasil tanaman utama apa yang berlaku pada hasil tanaman utama dia meningkat hingga tujuh empat enam, jadi berlaku okay. peningkatan. Yang ini meningkat. Yeah. Okey, so maknanya sekarang pelajar perlu kaitkan di antara jadual pertama mm. dengan jadual kedua. Mm. Okey, bagaimana? Okey, ini dia jadual satu. Jumlah keseluruhan pengeluaran hasil tanaman utama di Malaysia dari tahun 2014 hingga tahun 2016 menunjukkan tidak konsisten. Yes. So fokus kepada jadual satu. Okay. So apa pula dapatan jadual dua? Okay. Jumlah keseluruhan pendapatan hasil tanaman utama di Malaysia dari tahun 2014 hingga tahun 2016 menunjukkan peningkatan. Ya. So satu tidak konsisten, hmm. satu menunjukkan peningkatan. Ya. So pelajar perlu jelaskan hubung kait di antara dua jadual ini. So tengok, Okey. Jumlah keseluruhan pengeluaran hasil tanaman menunjukkan tidak konsisten, ya. tetapi ha, jumlah juga. keseluruhan ya hasil pendapatan utama menunjukkan peningkatan okay. satu tidak konsisten mm -hmm. yang satu meningkat yeah. so ini idea so pelajar layak dapat satu markah di sini ah okey okey itu belum lagi pergi pada huraian yeah. kemudian barulah dia uh, melihat kepada huraian sama juga bagaimana kita buat sebelum ni pengiraan yeah. dia okay. mesti ada data mutlak uh -huh. mesti ada data peratus, peratus dan juga unit yang jelas yeah. so jumlah keseluruhan ...pengeluaran hasil tanaman utama menunjukkan tidak konsisten. Ini adalah kepada jadual pertama. Yeah. Tetapi jumlah keseluruhan hasil pendapatan utama menunjukkan peningkatan. Okay. Di sini ialah idea, Deshaun. Okay. Selebihnya ialah huraian. Pada tahun 2014, jumlah pengeluaran hasil tanaman utama ialah... Uh, ...10,629,000 tan metrik. Mm -hmm unik, ah. jelas. Ya. Yeah. Menurun kepada 10,000 juta eh, 10, 660,000 tan metrik pada tahun 2015. So ini tahun asas, ini tahun bandingan yeah. Okey. Iaitu penurunan sebanyak 31,000 tan metrik bersamaan 0.29%. Data mutlak, data Peratus. peratus. Ini baru jadual pertama. Ya. Yeah. So dia perlu hurai jadual kedua. Namun begitu, berlaku peningkatan pada tahun 2016. So maknanya masih jadual pertama tadi kita lihat sebab tidak konsisten Sean. Ya yeah, betul. Ah ha, betul ya. Uh, pada tahun 2016 kepada 11 juta 220 ribu tan metrik iaitu peningkatan sebanyak 593000 tan metrik bersamaan 5.58%. So selesai untuk jadual pertama. Ah. Sebab dia tidak konsisten, kita tunjukkan berlaku penurunan dan kemudian dia meningkat kembali. Ya. Yeah. Walau bagaimanapun, kita letak penanda wacana di situ, ah. menunjukkan yeah. ada hubung kait di antara jadual pertama dan jadual kedua. Jumlah pendapatan hasil tanaman utama menunjukkan peningkatan. Pada tahun 2014 jumlah pendapatan hasil tanaman utama ialah 3,753,000 tan metrik. So kosong tertinggal sini ada satu. Meningkat kepada RM6,236,000 juta pada tahun 2016. Peningkatan sebanyak RM5,861,000 juta. ...bersamaan 156.16%. Okey. Okey, ini ialah untuk data analisis data. Ha. Kita lihat contoh satu lagi. Okey. Ya. Yeah. Ini dia. Kita lihat. Kita lihat kepada kelapa sawit. Apa berlaku kepada kelapa sawit? Penghasilan hasil tanaman kelapa sawit meningkat. Meningkat aku. Ya. Pendapatan meningkat. Aha. So dua-dua meningkat. Okey. Apa yang perlu kita jelaskan? Pengeluaran hasil tanaman utama meningkat dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat. So kita rujuk kepada kelapa sawit. Dua-dua yeah. meningkat. Okey. Pengeluaran hasil tanaman utama meningkat dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat iaitu kelapa sawit. Ini idea dia. Okey. So tapi kalau ada lebih daripada satu dia kena senaraikan semua. Okay. Contohnya kalau getah juga meningkat, padi juga meningkat dia kena senaraikan semua. Ah, ha. Okay. Pada tahun 2014, pengeluaran kelapa sawit ialah 8 juta 319,000 tan metrik uh -huh. meningkat kepada 8 juta 542,000 tan metrik iaitu peningkatan sebanyak 223 tan metrik bersamaan 2.68% dan pendapatan hasil tanaman utama juga menunjukkan peningkatan. Pada tahun 2014, pendapatan bagi kelapa sawit ialah RM3.256.000 juta meningkat kepada RM5.324.000 juta pada tahun 2016 peningkatan sebanyak RM 2,68,000 juta bersama 63.51%. So dua telah diberikan hmm. dalam analisis data ini. Ya. Okay. Cikgu tepat tetapi sebelum kita teruskan Igo sebenarnya saya nak tanya Igo bagaimana kita nak tahu yang mana satu untuk contoh ni adalah hasil talaman utama Igo. Yang ni adalah diberikan dalam jadual maknanya ya. kita kena carikan yang mana adalah Uh, hasil tanaman utama lah itu. Ya betul. Okay. Dalam jadual telah dinyatakan dengan jelas. Yeah. So pelajar perlu analisis jadual tersebut yeah. berdasarkan data-data uh, yang diberikan. Yeah. So dia boleh nampak meningkat, menurun atau tidak konsisten berdasarkan tanaman-tanaman yang diberikan Sean. Okay. Itu dah jelas di situ. Okay. Okey. Seterusnya idea lain. Pengeluaran hasil tanaman utama menunjukkan penurunan dan pendapatan hasil tanaman juga menurun bagi getah. Yeah. So Hubung kait antara dua. Hmm. Kemudian pengeluaran hasil tanaman utama menurun, hmm. tetapi pendapatan hasil tanaman meningkat bagi kelapa. So ah, kita dah ada tadi dah okay. ada dua idea, so ada tiga empat. Yeah. Pengeluaran hasil tanaman utama tidak konsisten, pendapatan hasil tanaman utama juga tidak konsisten bagi koko. Hmm. Pengeluaran hasil tanaman utama tidak konsisten tetapi pendapatan hasil tanaman utama meningkat bagi padi. So sekarang untuk analisis data dia ada berapa? 2 3 4 5 6. Ada 6 idea. Okey. Minimum hanya pelajar senaraikan 2 sahaja. Ah, maknanya ini adalah contoh idea lain yang yes, kita boleh idea gunakan. Idea lain yang boleh digunakan. Tapi yang ini pun kita belum masukkan huraian dia lagilah. Ya, belum okay. lagi. So huraian pelajar faham macam mana nak buat dah. Okay. Tapi andainya pelajar hmm. menyenaraikan lebih daripada 2, okay. so kita pilih yang terbaik. Markah ah. yang terbaik. Okey. So kalau disenaraikan tiga, hmm. kita tanda Contohnya a uh, dua yang terbaik. So kita pilih the best of two lah. Okey. Ah, tapi okay. dari segi masa pun kita kena jaga kan ya, yeah, kalau kita penting -penting. jawab terlalu banyak nanti Aha. tak cukup masa untuk jawab soalan lain. Ya yeah, betul Sean. Tapi saya ada satu lagi soalan Igo. Ya, Sekiranya contoh uh, kita perlukan minimum dua idea Igo ya, okay. tapi kita letakkan tiga. Okey. Tapi pemeriksa akan pilih yang a uh, dua yang terbaik. Ya. Yeah. Tapi misal kata contoh yang pertama, kedua, ketiga. Yang pertama tu kita ada buat kesiapan dari segi unit yang digunakan. Aha. Mungkin kita tak masukkan unit Igo. Ya, okay. Maknanya dah, dah di sana penerangan untuk idea yang pertama dah tak kira lagi ko. Ah, tak kira. Maknanya uh, contohnya macam 2 dan 3 sebab minimum masih Aha, ada 2 tu. Yeah. Maka masih boleh dapat markah yeah, macam tu betul lah. Uh, ha. Sebab pelajar kena faham yeah. uh, Bahagian B dia tak sama bahagian C Ya yeah. So kalau bahagian C Dia minta lima idea ha? Pelajar senaraikan enam idea Idea yang ke-6 tu kita dah tak baca ha. So dia berbeza okay. dengan yeah. bahagian B okay. Bahagian B dia tidak ada limitasi perkataan Baik. Dia boleh senaraikan berapa banyak Tapi ha? kita ambil yang terbaik okay. uh, Dan kita perlu tanda juga di situ lah yeah. So sebab itu kalau kita lihat Kalau di sini uh, Idea perlu disenaraikan uh, dua saja, Tapi pelajar senaraikan tiga Kita pilih dua yang terbaik lah Di situ Okey okay. Seterusnya berdasarkan jadual 1 dan 2 di bawah menunjukkan peningkatan pengeluaran hasil tanaman dan pendapatan hasil tanaman dari tahun 2014 hingga 2016 jelaskan mengapa keadaan demikian berlaku. tadi Sean yang yeah. enam idea itu adalah untuk bahagian A analisis data. Oh, itu so, bermakna kita okay. perlu masuk bahagian B pula. Yeah. Analisis pengetahuan jelaskan kenapa keadaan demikian berlaku. Okey. Okey. Kalau dalam konteks soalan macam ni maknanya dia perlu beri analisis data hmm. disertakan dengan analisis uh, sebab Inilah az makluman okay. so yeah. maknanya maknanya dalam perenggan yang sama okey Okay, next section alright uh, boleh tekan je tekan saja okey uh, bukan uh, so ini kita pergi off saja keep saja ya okey thank you Uh, tekan so, yang yang ni uh, sini. Okeylah saya tolong eh. Okey. Okey, thank you Sean. Okey, so kalau kita lihat ini, kalau yang tadi dia ada bahagian A bahagian B. Yeah. Tapi kalau ini Sean, dalam analisis data dia perlu nyatakan sebab kenapa keadaan demikian berlaku. Yeah. Kalau dikata uh, meningkat, kenapa meningkat? Ya. Yeah. Kalau menurun, kenapa menurun? Okey. Okey, so kita lihat contoh dia. Pengeluaran hasil tanaman utama meningkat dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat kelapa sawit. Okey. Okey. So kita ambil kelapa sawit terlebihlah. Pada tahun 2014, pengeluaran kelapa sawit ialah 8 juta tan metrik meningkat kepada 8 juta 542,000 tan metrik, iaitu peningkatan sebanyak 223 tan metrik bersamaan 2.68%. Dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat. So diberi data pada tahun 2014 pendapatan bagi kelapa sawit 3 juta RM 3 juta 256 ribu tan uh ribu juta meningkat kepada RM5 juta 324 ribu juta pada tahun 2016. Mm. Peningkatan sebanyak RM2 juta 68 ribu juta bersama 63.51%. Yeah. So analisis data. Mm. So dia beri sebab kenapa keadaan demikian berlaku. Yeah. Hal ini berlaku kerana permintaan yang meningkat terhadap pengeluaran hasil sawit. Sama ada dari dalam negeri Mahupun dari luar negeri yeah. Fenomena ini menyebabkan Pengeluaran hasil tanaman utama meningkat Dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat So dia tunjukkan hubung kait yeah. Di antara jadual pertama mm -hmm. dengan jadual kedua yeah. Dan diberi sebab kenapa keadaan demikian berlaku ah, ha. Contoh okay. Sean Kalau yeah. dia kata uh, pengeluaran koko mm -hmm. uh, Tidak konsisten hasil koko meningkat Ya. Maknanya dia kena beri sebab kenapa keadaan demikian berlaku. Okey. Ini adalah satu contoh bentuk soalan dan jawapan yang berbeza dengan yang sebelumnya. Ah, ya. Dan contoh ni yang contohnya yang sebab yang diberikan ini adalah berdasarkan permintaan itu. Tapi Aha. ini adalah merupakan salah satu sebab. Tapi ini kita kena berikan sebab secara logiklah itu. Yeah. Contoh, itu kalau contohnya kita gunakan sebab cuaca pun boleh juga ke cikgu? Uh, bergantung kepada uh, jawapan yang diberikan. Kalau yeah. bertepatan, kita tak ada masalah. Okay. Sebab itu pelajar dia mm -hmm. perlu lihat uh, perlu analisis. Yeah. Uh, kenapa kan contohnya kalau dia kata meningkat oh, uh. cuaca dia kata. Okay. Keadaan cuaca yang sesuai yeah. menyebabkan uh, iklim yang sesuai mm. uh, Malaysia sesuai untuk tanaman kelapa sawit. Sebab so, yeah. peningkatan meningkat. Yeah. Atau dia kata penggunaan teknologi moden. Ah uh, semuanya itu akan mampu. Ma ...mampu meningkatkan pengeluaran hasil kelapa sawit. Okay. Ini adalah salah satu bentuk soalan lagi. Yeah. Maknanya pelajar bila menjawab dikena analisis. Mm -hmm. Sama ada data dan uh, analisis data dan analisis maklumat secara berasingan yeah. A dan B ataupun analisis data dan sebab itu diletakkan dalam satu perenggan yang sama. Ah, so okay. kalau macam ni yeah. dalam satu perenggan yang sama. Yeah. Dia berbeza dengan yang sebelumnya lah. Yeah. Okey. Okey. Baiklah cikgu dan untuk hari ini sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita, cikgu mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan kepada apa yang kita dah belajar hari ini cikgu. Okey, terima kasih. Ingatan saya kepada pelajar untuk SEM 3, pelajar perlu memberi perhatian yang jelas. Yang pertama, untuk SEM 3, pelajar tidak ada peluang untuk mengulang. Yeah. Dan yang kedua, pelajar perlu fokus, jaga kesihatan supaya pelajar mampu menjawab dengan cemerlang. Itu yeah. harapan Cik Gushon dan saya juga saya rasa ini juga harapan kepada guru, mm -hmm. harapan ibu bapa dan harapan rakyat Malaysia semua. Kerana yeah. pelajar ini adalah generasi akan datang yeah. yang akan membentuk negara kita Sean. Terima kasih cikgu Abdullah atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan kepada mereka yang akan menduduki pengajian am 3. Semoga berjaya kepada anda semua dan kita akan berjumpa di kelas yang seterusnya. Bye semua.